Tuan tua Rumah Batu Rumah Papan Pagi ini belum sarapan Tuan Speaker memang orang yang tampan Soalan saya nombor 8 Yang menjawab pun tampan juga. <laughs> Tuan Ibu Tua, uh, untuk maklumat Ali Yang Berhormat, kerajaan tidak mempunyai sebarang carangan untuk menubuhkan mahkamah perlembagaan kerana Mahkamah Persekutuan mempunyai bidang kuasa mendengarkan kes-kes berkaitan perlembagaan seperti yang diperuntukkan di bawah Perlembagaan 128-2 dan Perkara 130 Perlembagaan Persekutuan Ya, Yang Mahat Pada Buntar Terima kasih di atas uh, penjelasan soalan uh, tambahan saya saya merujuk kepada berita besar iaitu Raja Melayu Gusar Tren politik semasa cabar kedaulatan perlembagaan. Jadi saya kira setelah kita beberapa tahun merdeka, banyak persoalan yang timbul yang saya kira mahkamah yang sediada pada hemat saya tidak mampu untuk menyelesaikan permasalahan yang mempertikaikan soal-soal konstitusional. -soal Jadi saya mencadangkan di sini sebagai soalan tambahan bahawa mahkamah uh, perlembagaan ini perlu diberi penilaian semula untuk melihat isu-isu uh, perlembagaan itu dapat mengikut roh uh, dan semangat yang ada yang kedua ialah berkenaan dengan akhir-akhir ini parti-parti politik yang banyak bersikap rasis oleh itu mahkamah perlembagaan perlu untuk diwujudkan bagi menyelesaikan permasalahan yang sebelum ini dalam mahkamah biasa yang ada tidak mampu ataupun tidak banyak Uh, menyelesaikan persoalan-persoalan keperlembagaan ini. Jadi saya mohon kepada pihak menteri untuk benar-benar menilai semula apa yang dicadangkan ini sebagai satu uh, satu lonjakan baru kepada negara kita hari ini. Tuan Ibtu, uh, pertamanya uh, saya kira apa yang Muhammad sebut rujukan dalam akhbar itu sebenarnya perkara itu tidak dibawa ke mahkamah pun. Kalau dia dibawa ke mahkamah sudah tentu satu keputusan akan dibuat. Dan soal-soal perlembagaan ini dia hanya boleh dengarkan oleh Mahkamah Persekutuan. Mahkamah-mahkamah -mah rendah yang lain tidak boleh dengar kes-kes ini. Jadi uh, sebab itu dan kalau kita mengambil kira uh, selalunya mahkamah selalunya lah selalunya. Mahkamah perlembagaan ini diwujud bagi negara-negara yang baru merdeka dan kemudian baru wujud uh, perlembagaan sama ada pelanggan baru yang uh, mengganti yang lama. Jadi oleh kerana itu banyak isu-isu yang berbangkit bagi negara berkenaan. Jadi di Malaysia ni kita sudah merdeka 53 tahun ya. Uh, dan uh, banyak isu-isu uh, yang saya kira menjadi pertikaian telah pun dibangkit di masa-masa yang lepas. Dan kalau kita lihat kepada uh, orang kata apa statistik berkenaan dengan kes-kes uh, isu perlembagaan yang dibawa uh, ke mahkamah ianya terlalu uh, sedikit untuk kita menjustifikasikan uh, mewujud satu mahkamah perlembagaan yang akhirnya nanti mungkin hakim-hakim itu uh, tidak ada kerja langsung dan hanya goyang kaki makan gaji buta saja jadi sebab itu uh, uh, pada pandangan kerajaan iaitu mahkamah ini uh, tidak perlu diwujudkan kerana Mahkamah Persekutuan sedia ada dan diberi kuasa pun untuk mendengar segala uh, perkara yang ada berkaitan dengan uh, perlembagaan kita. Ya, yeah. Ipoh Barat. <coughs> Terima kasih, Tuan Besar. Uh, yang merawat Menteri, yang satu jangan menjadi defensif lah, kerana ada peruntukan yang uh, membolehkan kes didengar oleh Mahkamah Persekutuan bukan semestinya uh, kita tak boleh uh, uh, fokus kepada ruangan yang baru. Kedua, yang merawat uh, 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 Menteri uh, uh, perlu sedar bahawa uh, penubuhan uh, uh, Constitutional Court bukanlah satu perkara yang baru uh, di negara sebelah kita, uh, negara uh, Indonesia. Baru-baru ini pun ada uh, telah menubuhkan uh, Constitutional Court, dan isu yang mustahak adalah berkaitan dengan perkara ini, kerana pakar-pakar undang-undang uh, uh, berpendapat bahawa keperluannya adalah. Uh, di, di negara ini uh, sangat sangat clear kerana kita ada hakim-hakim uh, di mahkamah tinggi mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan yang uh, kurang kepakaran dan kebolehan untuk menentukan perkara-perkara uh, yang berbangkit dengan uh, spesifik isu konstitusional uh, uh, dan seperti kes-kes uh, dari negeri Perak di mana beberapa kes telah dibawakan mahkamah tinggi dan uh, persepsi masyarakat di negara ini adalah bahawa Uh, mah mahkamah uh, Constitutional Court adalah patut ditubuhkan supaya kes-kes uh, spesifik ini boleh didengar. Jangan kita lari dari uh, persepsi uh, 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 kepercayaan dengan uh, kehakiman, kerana uh, macam uh, kes linggam. sounds like me, looks like me, tapi bukan. Ya, dan dan, dan perkara ini dan juga yeah. mengakibatkan uh, kekurangan perpercayaan uh, pelabur asing. Nah, adakah uh, ke keengganan kerajaan adalah kerana? yang berhormat sendiri yang memberi pandangan kepada kabinet supaya tidak menobohkan mahkamah Constitutional Court Tuan uh, saya terlupa nak jawab yang berhormat tadi dia ada bangkit pernah dengan isu-isu uh, berkaitan dengan perlembagaan sebenarnya perlembagaan ini dia hidup ya? kalau sekiranya ada sesuatu yang kita rasa dia tidak perlu wujud lagi kita boleh bawa ke Dewan dan uh, boleh dibahas dan kalau sekiranya dua partiga daripada Dewan meluluskan, kita boleh pindah perlembagaan itu ya. jadi um, uh, berkenaan dengan uh, soalan daripada uh, yang umat Ipoh Barat, itu pandangan dia lah ya? uh, sama harga sama ada bernilai 2 sen ke 20 sen saya tak tahulah, tapi itu pandangan dia uh, bagi kita, kita mempunyai kepukaran yang cukup kerana uh, seorang hakim ni, dia mesti uh, uh, berkeupayaan untuk Uh, Menguat keputusan Dalam apa hal sekalipun uh, Saya tidak uh, melihat iaitu bahawa uh, Soal perlembagaan ini satu soal yang sukar Untuk difahami oleh hakim-hakim kita Hakim-hakim uh, kita berkeupayaan Cuma yang masalahnya Bila dia bawa ke mahkamah, dia kalah tu dia marah Jadi bila kalah, inilah jadinya Kita ada kes yang kita kalah juga Tapi kita tidak pernah mempertikaikan keupayaan mahkamah kita Ha, jadi jangan jadi sour grape lah. Kalau kalah kalah lah, menang menang lah. Eh. eh.